Dua anggota polis yang dipercayai terbabit kes samun dan rogol penuntut asing di sebuah kolej swasta digantung tugas sementara siasatan dijalankan. Perkara itu disahkan Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Omar Han, sambil memaklumkan pihaknya akan mengambil keterangan termasuk penyelia anggota polis berkenaan. Semalam, media melaporkan dua anggota polis ditahan kerana disyaki terbabit kes samun dan rogol remaja perempuan warga Uzbekistan dalam kenderaan peronda polis di Bukit Ampang. Datuk Husin Omar dalam kenyataan medianya berkata, dua laporan diterima daripada lelaki dan remaja perempuan warga asing yang juga penuntut kolej swasta. Kedua-dua suspek ditahan dan direman 7 hari.